Alhamdulillah, hari ni rasa happy dapat buat haji dengan kawan-kawan. InsyaAllah nanti Wah pergi ke Mekah buat haji. Good. I now know how to do Hajj, and so when I become big and go to Hajj, I already know what to do. All right. So have you went for Hajj or Umrah before? No. So after today's program, have you ever want to feel like you want to go for Hajj and Umrah after this? Yes. So, promisely, when is it? When I grown up. Sorry? When I grown up. Can you tell us about your experience? It's very good. Like, it's super fun, super funny, but yeah. Have you ever went for Umrah or Hajj before? No, I never. After experience all this stuff, and ada tak, have you ever feel like you want to go for Haji or Umrah after this? Yes. Promisely, when? When I'm older, when I have enough money to go to Mecca. Okay, so program hari ini, program ini dinamakan sebagai Mock Hajj ataupun Brandy Bunch Hajj Simulation bagi tahun 2022. Okay, so actually ini adalah program kedua kami buat di Brandy Bunch ni pada tahun kali pertama ni buat pada tahun 2019 hari itu. Dan alhamdulillah setelah 2-3 tahun terbengkalai sebabkan pandemik COVID apa semua tu, alhamdulillah pada tahun ni kita dapat buat balik lah. So program pada hari ini adalah lebih kira macam praktikal haji lah. Biasa buat kat masjid-masjid untuk para jemaah haji nak pergi haji tu, so kita buat benda yang sama lah tapi kepada pelajar-pelajar kat sini. Program ni dijalankan sebanyak 3 hari. Ada hari Isnin hari tu, hari ni dan juga esok satu lagi. Kita masih ada satu lagi insyaAllah, di mana setiap hari tu kita bahagikan mengikut kepada peringkat ni lah. Yang macam hari Isnin tu untuk tahap 1 lower LM, dan hari ni upper LM, dan insyaAllah esok peringkat sekolah menengah high school. So kami memandang program ni sangat penting kepada pelajar sebab kita yalah, kaitan dengan haji ni, haji-haji ni kira kata apa, salah satu benda rukun Islam kan. Kita dalam kelas kita selalu belajar rukun Islam, ada 5 syahadah, solat, puasa, zakat, haji apa semua tu. So kami rasa why not kalau macam tu, setiap apa yang kita ajarkan kat pelajar tu, kita buat juga, kita sampaikan maklumat tu dalam bentuk praktikal. And so kita kat Brandy Bunch ni, kita katakan kalau macam contoh solat tu, memang kita selalu buat praktikal solat tiap-tiap hari, budak-budak belajar sembahyang jemaah apa semua tu kan. Puasa, bila puasa, zakat, kita selalu apa kata, zakat-zakat kan, sedekah kan. So kita encourage pelajar untuk sentiasa bersedekah pada hari Jumaat. Sebab tu kita kat sini Brandy Bunch ada Sadaqah Friday. Dan lepas tu yang berkenaan haji ni juga, manakan kita sekarang ni pun ada bulan haji dan kita pun ada fasiliti, ada kelengkapan yang cukup untuk kita sediakan benda-benda apa untuk kita buat program macam ni. So kita rasa why not kalau kita sediakan kemudahan dan juga apa yang perlu bagi para pelajar tu untuk belajar bagaimanakah cara-cara ataupun kaifiat untuk melaksanakan haji. Maknanya bukan sekadar kita just belajar secara teori, tapi kita buat juga secara dalam praktikal. Dan juga praktikal tu pun kita ciptakan suasana tu seolah-olah pelajar tu berada di Mekah.